Ya ni ada apa nanti? Akan lekat-lekat juga ke? Haa, akan lekat-lekat kau. Cuma hak ni, hak tu kecil-kecil lah. Abang beli kutuk tu lah. Kutuk tu lah. Tapi guna sepanjang orang. Haa. Kan, tu pula kata dia. Pegang ni? Haa, pegang. Itu yang 40 kilo lah. Tak apa dia nak kisik lah. Buang macam tu lah. Buang dia. Pasan bu tu, tung tu, tolong tu. Kau tema ayah tuan. Lagi ya, si ayah itu satu. Kalau lebih kurang 10 minit dengan masuk. Dia punya apa dia tu masuk? Antara orang gigi ke tepi? Antara orang gigi ke tepi? Orang gigi dia macam ni lah. Nak dia masuk situ lah. Dia masuk sini, dia tolak pi depan, dia kisah halui, dia baru boleh keluar. Selamat.